Okey, hari ini kita orang akan melepas ke India pada pukul 10.30 malam. Harap perjalanan semua berjalan lancar dan dilindungi oleh Subhanallah. Okey, so ada apa kata pesanan? Srinagar. So kita punya driver daripada hotel Nora pun dah ambil. Cuaca kat sini macam Cameron lah, betul tak? Panas lah. Dingin lah. Banyak askar kat sini. Sini dia Kashmir. Kashmir tak